Mengutip laporan Malaysia Kini, Azizi Abu Naim berkata, 7 wakil rakyat bersatu yang gagal menandatangani ikrar setia parti sebelum tarikh akhir 31 Mei yang ditetapkan sedang menunggu jawapan kepada pertanyaan mereka mengenai kesahihan notis yang diberikan kepada mereka. Azizi yang juga ahli parlimen Gua Musang memberitahu buletin utama TV3 malam tadi bahawa dia bercakap bagi pihak kumpulan itu dan mereka telah meminta parti menjelaskan notis itu tetapi tidak menerima jawapan. Notis itu mengandungi arahan untuk setia pada parti dan menyokong dasarnya serta tidak menyatakan sokongan kepada kerajaan Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Azizi berkata kumpulan itu telah meminta penjelasan mengenai komposisi jawatan kuasa khas yang akan meneliti respons mereka. Sementara itu, Adun Selat Kelang Rashid Asari mengisytiharkan sokongan kepada Menteri Besar Selangor Amiruddin Syari. Dalam teks ringkas yang dilaporkan Malaysia Kini, Suhaili juga berkata, "Saya tidak membalas surat mereka kerana saya tidak perlu balas." Semalam, Ketua Pemuda Bersatu Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal berkata, parti itu akan memaklumkan Speaker Dewan Rakyat Johari Abdul pada persidangan bulan ini bahawa 6 ahli parlimen itu telah digugurkan keahlian.